Seorang lelaki didakwa di Mahkamah Seksyen Kuala Kangsar atas pertuduhan memukul dan menolak isteri ke dalam gaun Julai lalu. Tertuduh Muhammad Azwan Ahmad, 39 tahun, mengaku tidak bersalah atas pertuduhan yang dibacakan di hadapan Hakim Rohaida Ishak. Mengikut pertuduhan pertama, bapa lima anak itu didakwa menakutkan secara jenayah dengan ugutan hendak menyebabkan kematian terhadap Nordiana Ahmad, 32 tahun, dalam sebuah kenderaan jenis Toyota Vios semasa melalui lebuh raya utara selatan menuju arah Kuala Kangsar pada 26 Julai 2024. Kesalahan itu didakwa mengikut Seksyen 506 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 7 tahun atau dengan denda atau kedua-duanya sekali. Bagi pertuduhan kedua, Muhammad Azwan didakwa cuba membunuh wanita sama yang merupakan isterinya sehingga mangsa mengalami kecederaan di tepi jalan berdekatan kilometer 31.2 Jalan Raya Timur Barat Gerik Jeli dalam daerah Gerik jam lebih kurang 4 hingga 5 pagi pada 27 Julai 2024. Bagi kesalahan itu, tertuduh yang didakwa mengikut Seksyen 307 Kanun Kesiksaan berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun jika sabit kesalahan. Hakim Rohaida kemudiannya memerintahkan tiada jaminan diberikan terhadap tertuduh dan menetapkan 19 September depan untuk sebutan semula kes dan lantikan peguam. No, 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 no.